Yo le voy a llamar que ya suele un mensaje de joven. De no es pena hacerme el vídeo. Camuy es un tomé más, tú chala más de la vida. Que cama. Cada vez más de foto la mato. Que. Lebih je, tu dah hormat hukum dia, tengok ni, ini maklum dah hormat dia betul kau dah. Hei, perlu yang tak kira, ini maklum je, tu orang kita kau ni. Ibu rasa mira awam ini. Yang ini yang mana istana kita je tu, dah hormat hukum dia. Kita kafem. Je tu dah hormat hukum dia. Jujur je tu hormat hukum dia. Kita mana, sokong orang sama mana. Chala, orang setuju kira mana hai, soalnya nunggu dia, dah bija malah soalnya kira amat mana le, maka amat tu, kira orang setuju ni gigi, kira amat. João. Kira mana hari maka buat orang setuju lah, setuju ni mungkin mula mula ni deh. Kau berapa? Hei, no. Kau ini mulai mana hari ni? Kau macam ni. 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 Zona aberta. Thank you.
Thank you.
Come on, right?